ibarat beban belum lepas dari bahu. Jangan menangis, sayang. Mari sini, sayang. Mak, soalan ni susah nak jawab. Campurkan dua angka ini dulu, kemudian kalikan. Bulan ini banyak belanja. Kena jimat sedikit. Mak, minta Tuik bayar yuran sekolah. Ibarat beban belum lepas dari bahu. Belum lepas daripada tanggungan. Anak lelaki atau anak perempuan. Ayat contoh. Encik Zaki terpaksa menangguhkan niatnya untuk membeli kereta kerana memikirkan tanggungjawabnya untuk menanggung perbelanjaan persekolahan dan pengajar anak-anaknya. Dirinya ibarat beban belum lepas dari bahu.